بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون مسلمين ومسلمات ونحمدهن لرحمة الله سبحانه وتعالى في داخل حديث عن عروة بن الزبير رضي الله عنه قال خرجت اسماء بنت ابي بكر حين هاجرت وهي حبله بعبد الله بن الزبير فقدمت قباء فنفست بعبد الله بقباء ثم خرجت حين نفست الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحنكه فاخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم منها فوضعه في حجره ثم دعا بتمره قال, قالت عائشة: فمكثنا ساعة نلتمسها قبل أن نجدها، فمضغها ثم بصقها في فيه، فإن أول شيء دخل بطنه لريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قالت اسماء ثم مسحه وصلى عليه وسماه عبد الله. ثم جاء وهو ابن سبع سنين او ثمان ليبايع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمره بذلك الزبير فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآه مقبلا إليه ثم بايعه أو كما قال هدي صحيح رواية إمام مسلم daripada Urwah bin Az-Zubair radhiyallahu an. Kata dia kharajat Asma bintu Abi Bakr. Dia kata mak dia Asma binti Abi Bakr. tuan, -tuan Asma binti Abi Bakr anak Sidina Abu Bakar dia kakak kepada Aisyah radhiyallahu anha. Suami dia nama Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu an. Salah seorang daripada anak dia nama Urwah. Urwah cerita. Urwah kata mak dia Asma binti Abi Bak keluar daripada rumah di Mekah kerana nak hijrah ke Madinah. Hina hajarat wa hubla bi Abdullah bin Zubair. Masa mak dia keluar daripada Mekah nak pergi ke Madinah tu, mak dia dalam keadaan mengandung. Mengandung adik dia yang bernama Abdullah bin Az-Zubair. Kata dia, Fakadimat Qubat. Apabila sampai sahaja Asma binti Abi Bak di Quba. Hari ini kalau kita pergi Madinah, Masjid Quba ni satu masjid yang kita mesti kena pergi. Bukan wajib, tapi mesti kena pergi. Macam yang kita sebut selalu, Nabi SAW, dia komit diri dia. Nabi SAW, dia wajibkan ke atas diri dia, every Saturday dia pergi di Masjid Qubak kalau kita sampai di Madinah setahun sekali, dua tahun sekali tiba-tiba kita tak pergi di Qubak oh. satu masjid yang cukup nostalgia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana dia masjid pertama Nabi bina. Nabi hijrah daripada Mekah Nabi ke Madinah, Nabi singgah di Quba. Quba ni border nak masuk Madinah betul, betul. Nabi sampai, Nabi suruh buat masjid. Itulah masjid pertama dibina oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sesampainya Nabi di Madinah. Maka dia sangat nostalgik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asma binti Abi Bakr anak Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq apabila dia hijrah dari Mekah ke Madinah dia dalam keadaan syarat mengandung bila sampai sahaja di Quba fa nufisat bi Abdillah bi Quba dia beranak di Quba sampai sahaja di Quba beranak summa kharajat hina nufisat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li Selepas dia bersalin kepada anak laki-laki dia ni dia menggagahkan diri dia Pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana nak minta Nabi tahnikkan anak dia Tahnik daripada perkataan al -haqnum ni masuk langit-langit ni dalam mulut kita tu atas tu Al-Haqnu. langit-langit tahnik masuk dia boboh something kurma ke apa ke sapu di langit-langit budak tu itu tahnik orang Melayu panggil belah mulut apabila asma lahirkan anak dia anak lelaki laki, -laki dia menggagahkan diri dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana nak suruh Nabi buat belah mulut nak suruh Nabi tahnik anak dia fa akhazahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha fa wada'ahu fi hajri Nabi sambut budak ni Nabi ambil anak Asma binti Abi Bak Nabi ambil Nabi bubuh di atas riba dia Summa da'a bitamrah. Lepas tu Nabi minta kurma. Nabi sambut budak ni buah teribah dia. Nabi tanya hampa bawa kurma dah. Qala urwah. Qala a'isyah. Famakathna sa'atan naltamisuha qabla an najidaha. Bila Nabi minta kebetulan mereka tak prepare. Mereka tak tak sediakan kurma. Cara hari ni kau nak buat belah mulut dia pun buat, buat mai siap-siap, dia pun mai kurma, dia pun mai yang zam-zam dia buat. Zaman tu satu susah. Yang kedua dia dalam keadaan hijrah, tak ada benda di tangan dia. Bila Nabi minta kurma baru nak cari. Fa makathna sa'atan, maksudnya Aisyah kata kami ambil masa Nal Naltamisuha qabla an najidaha, kerana nak cari kurma tu sehinggalah dapat kurma. Famadaghaha summa basaqaha fi fihi. Bila dapat kurma, Nabi ambil kurma tu, Nabi mamah dalam mulut dia. Kurma yang dia bagi kat Nabi tu, Nabi ambil buah dalam mulut dia, Nabi kunyah-kunyah kunyah kurma tu, lepas tu Nabi cekah mulut budak ni, Nabi ludah dalam mulut budak ni. Itu teknik yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang hari ni kalau dapat anak, Nabi minta tu Imam tolong tahnik, tengok lu kalau tu Imam ni kaki ke darah aku ada daun. Yang duk bagi dia duk pepak kurma ludah ni semua leceh, budak ni esok jadi kaki ketagih daun ketum. Ataupun kita hari ni kalau orang suruh tahnik, tu salah. Tu usah nak ambil kurma mamah-mamah dalam mulut nak ludah. Ayang liuk Nabi itu ada barakah kita tidak. Jadi padan dengan kita ambil kurma tu kita lenyek-lenyek di jari, nak ambil rasa manis tu bismillah, sapu di langit-langit mulut budak tu. Hak kita baca ni, hak Nabi SAW buat. Nabi ambil budak ni, Nabi ambil baby ni, Nabi bubuh atas reba dia, Nabi minta korma. lepas tu dah dapat korma, Nabi kunyah dalam mulut dia, kemudian Nabi cekah mulut budak tu, Nabi ludah di dalam mulut dia. Kata dia fa inna awwala shay'in dakhala batnahu larīqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Benda selain daripada susu mak dia yang masuk ke dalam perut budak ni adalah air liq nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sebelum tu cuma minum susu mak dia aja, tak ada benda lain masuk dalam perut dia. Bila pi ke nabi, nabi buat tahnik benda lain selain daripada susu mak dia yang masuk dalam perut budak ni ialah lariqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang liq nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia itu. Suma qalat asma. Kemudian kata Asma, summa masahahu wa salla Dah nabi ludah masuk dalam mulut budak ni, nabi usap kepala dia. Dah nabi buat tahnik ke budak ni, nabi usap kepala baby ni wa sallallahi nabi berdoa untuk dia nabi doa ke budak ni wasammahu abdullah nabi kata bagi nama ke budak ni abdullah on dulu simple very simple nama abdullah yusuf ismail simple nabi kata namakan budak ini dengan nama abdullah Summa ja'ah wa huwa benuh sab'i sinin au thaman. Kata hadis ni apabila umur Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam anak Asma binti Abu Bakar tadi ini mencicah tujuh ataupun lapan tahun. Hadis ni kata. Apabila umur dia sab'ah sinin au thaman. Umur dia tujuh ataupun lapan tahun Jaa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam liyubayy'. Dia mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana nak bai'ah kepada Nabi. Nak mengaku kata dia Islam sedangkan umur baru sab'a sinin. Baru tujuh tahun umur. Hati sudah ada dengan Islam. Umur baru tujuh tahun dia pi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam liyubayy' untuk nak bai'ah kepada Nabi. Nak mengaku ta'at setia, nak jadi orang Islam, nak berjuang dengan Nabi SAW. Wa amarahu bithalika zubair. Yang suruh dia pi waktu umur dia baru tujuh ataupun lapan tahun tu, yang suruh dia pi jumpa Nabi, bayar dekat Nabi itu, ialah bapak dia sendiri, iaitu Az Zubair bin Al Awam, radhiyallahu anhu. Bapak sendiri suruh pi fatabassa Rasulullah sallallahu ra alaihi wasallam حين راه مقبلا اليه masa dia dok lari mai tu umur tujuh tahun lapan tahun dok lari nak mai dekat nabi kerana nak bayar ah nabi tu masa dok lari mai tu nabi tengok fatabassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi senyum nabi seronok nabi tahu dah budak ni nak jadi budak baik esok ni sekali lagi tuan-tuan hadis yang kedua saya nanti cerita apa kesudahan yang menimpa Abdullah bin Az-Zubair yang menjadi orang pertama ditahnik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Summa kemudian bila dia mai depan Nabi, dia bay'ah depan Nabi. Dan Nabi menerima bay'ah dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT. Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam bin Khuwaili. Orang Arab dia suka macam tu. Dia suka tahu nasab keturunan dia. Dia, pak dia siapa, Tok Wan dia siapa, Tok Nek dia siapa, Moyang dia siapa, orang Arab dia apa, kebanggaan dia apa. Bahkan itu disuruh oleh Nabi SAW. wasallam. Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam bin Khuwaylid. Dia ni adik-beradik dua-dua pihak. Belah ayah, belah mak, adik-beradik dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan dia yang kata Al-Awwam. Tuan dia adik-beradik sebelah Khadijah. Pasal apa? Pasal Al-Awwam bin Khuwaylid. Khadijah binti Khuwaylid. Tuan dia iaitu Al-Awwam adik beradik sebelah Khadijah manakala tok dia Safiyah binti Abdul Muttalib tok dia pula adalah Safiyah binti Abdul Muttalib Safiyah binti Abdul Muttalib maksud dia apa mak penakan Nabi sallallahu alaihi wasallam Safiyah Abdullah Abu Talib Al-Abbas ni semua adik-beradik -adik. anak kepada Abdul Muttalib sebut dia betul, betul Muttalib bukan Muttalib Muttalib ta tu dia ada syaddah Muttalib bapa dia az bin Awwab pak dia saya cerita dia lagi. Dia, saat lagi kita cerita. bapa kepada Abdullah. Abdullah bin Zubair bin Awam bin Khuwailid. bapa dia yang kata Az-Zubair tu, umur lima belah masuk Islam. Keturunan baik-baik. bapa dia yang kata Az-Zubair Al bin Al-Awam, umur lima belah masuk Islam. Dan dia terkenal hebat dari segi kepahlawanan. Az-Zubair bin Al-Awwam sejarah mencatatkan dia setanding dengan Khalid Al-Walid. Dari segi apa? Dari segi keberanian untuk turun dalam medan perang. Dan dari segi pandai main pedang dengan dua belah tangan. Khalid Al-Walid serupa. Az-Zubair bin Al-Awwam pun serupa. Mereka ni setanding mereka boleh pegang dua-dua belah tangan pegang pedang dalam keadaan pacu kuda lawan dengan musuh kuda daripada tak pegang tangan kiri kanan kiri kanan pegang pedang lawan dengan musuh macam mana Khalid al-Walid boleh buat macam tu Zubair bin Al-Awwam boleh buat hebat Dan dia lebih hebat lagi apa dia? Zubair bin Al-Awwam, bapa kepada Abdullah bin Az-Zubair ni hebat dia lagi satu apa dia? Dia termasuk dalam 10 orang mubasyiri nabil jannah yang Nabi sebut dah tentu syurga. Bahkan dalam sebuah hadis riwayat daripada Jabir radhiyallahu an. Kata dia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna likulli nabiyyin hawariyan wa inna hawari az-zubair bin al-awwam tu dia hadis sahih riwayat al-bukhari nabi sallallahu alaihi wasallam kata inna li kulli nabiyyin hawariyan setiap orang nabi dia ada assistant assistant dia tuan, tuan kalau pergi gereja kalau tuan-tuan pergi gereja mana-mana gereja daripada satu gambar ilustrasi daripada pelukis dia illustrate dalam satu gambar canvas bilang-bilang-bilang dua bilang, belah bilang, orang siapa dia dua belah orang ni? Hawariyun dalam Quran sebut Hawariyun dua belah orang yang menjadi penyokong setia kepada Al-Masih Isa bin Maryam hawariyun maksudnya penolong-penolong yang depa ni hujan kah panah kah susah kah senang kah siang kah malam kah depa bersama dengan orang yang depa sokong Nabi sallallahu alaihi wasallam kata inna likulli nabiyyin hawariyan bagi setiap nabi ada penolong dia ada orang yang membantu dia wa inna hawariya nabi kita sesungguhnya penolong aku az-zubair ibnul awwam Nabi kata, ialah Az-Zubair bin Al-Awwam. Nabi kata, ini penolong aku. Tuan-tuan, Nabi endorse satu kemuliaan bagi dia. kalau kita hari ini, tu saya kata, zaman Nabi lah kita hari ini. Dia kata, tu siapa dia tu? Tu orang kuat Ustaz Az-Zahid terus. Seronok. Satu figure terkenal, satu da'i yang popular, Tiba-tiba orang kata, dia orang kanan ustaz tu. Biskut Mary. <laughs> Otomatik dia nanti mai. Lepas tu, ni siapa dia ni? Dia ni? Dia ni orang kuat Syekh Nuruddin Al-Banjari. Syok. Pasal apa? Pasal known as right hand man. Kepada satu figure yang terkenal. Sama dengan az bin Al-Awam. Dan lebih hebat lagi pasal apa? Pasal Nabi sendiri kata. Bukan orang kata. Nabi kita setiap Nabi ada orang-orang yang akan menolong dia. Dan penolong aku ialah az bin Al-Awam. Habis. Hebat yang dikatakan az bin Al-Awam. radhiyallahu anhu. Manakala anak dia Abdullah bin Az-Zubair yang kita nak fokus dalam cerita ini. Satu macam kita kata tadi dia orang yang pertama daripada kalangan muhajirin yang dilahirkan di Madinah selepas hijrah. Orang pertama. Yang kedua dia orang yang pertama ditahnik oleh Nabi di Madinah. Yang ketiga umur tujuh tahun ataupun lapan tahun sudah bayar mengaku jadi orang Islam menjadi orang kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, Nabi kemudiannya mengambil dia menjadi anak angkat Nabi. Isteri Nabi Aisyah tak ada anak. Aisyah kesunyian. Aisyah minta anak kakak dia, anak Asma binti Abi Bak, iaitu Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam Aisyah minta bagi mereka aku aku nak buat anak aku Asma bagi dan Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam menjadi anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam Hebat Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam ni apa dia semasa Sayyidina Osman menjadi khalifah Osman melantik dia Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam dilantik untuk menjadi panel menyusun Al-Quran yang dipanggil Mashab Osmani kan Sidina Osman zaman dia Quran dibukukan kerja duk kutip nak himpun setak zaman Sidina Abu Bakar umat sambung mai zaman Osman dibukukan sebelum dibukukan 30 juzuk tu Sidina Osman lantik panel untuk nak mentasheh ayat-ayat itu betul ayat Quran Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam salah seorang panel. Dia lawan Yazid bin Muawiyah. Bila wafat sahaja Sayyidina Ali bin Abi Talib. tak jadi kalam kabut. Bila naik Muawiyah bin Abi Sufyan. Kalam kabut. Bila habis zaman Muawiyah bin Abi, Muawiyah bin Abi Sufyan. 19 tahun jadi khalifah. Bila habis dia, dia lantik anak dia. Dia guna kuasa dia sebagai khalifah. Dia lantik anak dia yang bernama Yazid bin Muawiyah. Naik Yazid keadaan pada masa itu cukup kelangkabut. Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam, dia bangkit menentang Yazid. Dia kata pelantikan Yazid tidak sah. Di ketika awal lain semua tak mau cari pasir, dia bangkit dan dia menentang Yazid bin Muawiyah. Akibat dia apa? Dia kena tekanan. Tak boleh tahan dengan tekanan, dia berpindah balik ke Mekah. Abdullah bin az zubay bin Al-Awwam balik ke Mekah. Kemudiannya Mekah diserang sehingga menyebabkan sebahagian daripada dinding Kaabah runtuh. Bila sebahagian daripada dinding Kaabah runtuh, Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam, anak angkat Nabi ini, dia perban habis Kaabah ada-ada tu. Dia rebuild balik. Dia bina balik. Dan dia bina balik, seperti mana Kaabah yang dibina oleh Nabi Allah Ibrahim AS. Kaabah yang kena reban, Kaabah yang dibina oleh Quraisy Nabi Ibrahim buat Kaabah ada dua pintu. Satu pintu pintu hari ini dia ada tapi atas lantai dia tak tinggi macam hari ini. Dia duduk atas lantai. Satu lagi pintu betul ya balik sana. Tapi rukun Yaman ni ada satu pintu lagi. Itu Nabi Ibrahim bina. Orang Quraisy dia buat balik, dia buang pintu balik sana. Tinggal pintu balik sini tapi dia raise up, dia angkat pintu tu bagi tinggi. Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam dia perban balik semua Kaabah tu dia bina balik sebiji mengikut macam mana yang dibina oleh Nabi Allah Ibrahim alaihisalam. Musuh politik dia yang tak suka dia guna itu sebagai isu. Depa kata dia ni Allah. dia musuh Allah. Pasal apa? Pasal dia perban Kaabah dia kata. Nampak tuan-tuan, isu daripada dulu sampai kiamat isu boleh dieksploitasi. Apa isu pun walaupun benda tu baik tetapi pihak yang tertentu boleh exploit isu tu nampak secara tak elok. Digambarkan kepada orang semua bahawa Abdullah bin Zubair bin Awam ini karut dia ni, dia ni musuh Allah. Pasal apa? Pasal dia perban Kaabah. Orang people highlight benda tu macam tu. Maka akhirnya Abdullah bin Zubay bin Awam bertambah tekanan kena dekat dia. Kemudian Khalifah yang menggantikan Yazid bin Muawiyah ialah Muawiyah bin Yazid. Nampak tuan-tuan dia kalih nama aja. Dia ni setahun aja jadi Khalifah dia tak dan buat apa. Naik Khalifah yang keempat Marwan bin Al-Hakam. Ini tuan-tuan semua mengaji sejarah Islam masa ambil SPM berapa puluh tahun dulu. Bila naik Marwan bin Al-Hakam, dia hantar hak kita baca bulan lepas. Hajjaj bin Yusuf Al-Saqafi. Dia untuk melumpuhkan Abdullah bin Zubair yang semakin kuat bertapak di Makkah. Akhirnya, berlakulah hadis yang kita nak baca yang kedua ni. Riwayat daripada Abi Naufal. Dia kata, Ra'aitu Abdullah bin Zubair ala aqabatil Madinah. قال فجعلت قريش تمر عليه والناس حتى مر عليه عبد الله ابن عمر فوقف عليه فقال السلام عليك يا ابا خبيب السلام عليك ابا خبيب السلام عليك ابا خبيب, عليك أبا خبيب اما والله لقد كنت انهاك عن هذا اما والله لقد كنت انهاك عن هذا ama wallahi laqad kuntu anhaaka an hadza ama wallahi in kunta ma alimtu sawaman qawaman wasulan lirahimi ama wallahi la ummatun anta asharruha la ummatun khair skrip baru hadis tu daripada abi nawfal dia kata mata aku tengok mayat Abdullah bin Az-Zubair dipacok dan disalib pada satu batang kayu di pinggir Madinah. Itu kesudahan orang yang kita baca cerita punya hebat tadi. Dia hebat, bapa dia hebat, keturunan Nabi daripada dua-dua pihak, belah tuk, belah tuk dua-dua daripada keturunan Nabi SAW. Tiba-tiba akhirnya apa jadi dekat dia? dia dibunuh oleh Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Sudahlah dia dibunuh, mayat dia diikat, disalib pada satu batang kayu, dipacak di pinggir Madinah. Hadis kata apa? Faja'alat Quraisy tamur alaihi wan nas. Orang Quraisy dan orang ramai yang lalu di situ semua tengok. Tengok inilah nasib siapa yang lawan Hajjaj orang Quraisy tengok ini adik-beradik kita ini bukan sahaja berbangsa Quraisy bahkan dia ni anak penakan nabi bahkan dia anak angkat nabi bahkan dia orang baik tapi inilah akibat yang menimpa dia kerana dia lawan Hajjaj kata dia hatta marra Abdullah ibn Umar sehinggalah satu hari Abdullah bin Umar bin Al Khattab anak Sidina Umar lalu di tepi mayat dia yang terpacak di kayu di pinggir Madinah Abdullah bin Umar bin Al Khattab lalu fa dia berhenti di depan mayat yang dok tercacak di situ dia berhenti tengok dia kata assalamu alayka Aba Khubaib assalamu alayka Aba Khubaib Assalamualaikum Aba Khubaid Abdullah bin Azubair Az bin Al-Awwam Digelar dia ni dengan nama Abu Khubaid Bila anak silina Omar Al-Khattab lalu Sampai depan mayat tu dia bagi salam Dia kata Assalamualaikum Aba Khubaid Tiga kali dia bagi salam dia kata wallahi, "Lagak kuntu anhaaka an Dia kata, "Demi Allah, dia kata aku sudah larang hang daripada buat benda ni." Tiga kali dia ulang. "Demi Allah, aku sudah larang hang, jangan lawan dengan Hajjah ni. Pasal tau dah akibat lawan dengan pemerintah yang zalim yang kejam ni, akibat dia tau dah. Sayang kalau orang biasa mati kerana lawan dengan orang yang zalim kejam macam ni tak apa mati pi mati dia tak ada satu rugi pada orang ramai tapi orang yang macam hang berilmu orang yang macam hang orang yang cukup kuat beribadah orang yang macam hang keluarga nabi sallallahu alaihi wasallam hang pelawan pemerintah zalim hang mati dalam keadaan yang macam ni tak patut benda ni jadi kan anak Sidina Umar Al-Khattab kata apa? Laqad kuntu anhaaka an haza. Demi Allah, aku dah larang hang tak usah lawan dengan Hajjaj ni. Tiga kali dia kata. Amma wallah, dia kata ni duk bercakap sorang seorang di depan mayat ni. Dia bukan orang komen-komen tuan-tuan. Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Ini sahabat Nabi yang ternama. Ini sahabat Nabi yang banyak meriwayatkan hadis Nabi. Macam mana hebat bapa dia, macam tu hebat dia. Apabila dia lalu di depan mayat Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam, dia berhenti dia bercakap, biji mata ni bergantang pakat duk tengok. Setiap ucapan yang dia ucap ni orang dengar, orang rekod, orang ingat. Dia kata di depan mayat ni dia kata amma wallah in kunta ma'alimtu sawaman qawwaman wasulan lirrahimi dia kata demi Allah dia kata wahai Abu Khubaib demi Allah wahai Abdullah bin Zubair bin Awam aku kenai hang sebagai satu orang sawaman satu orang yang kuat puasa dia puasa ni every Monday every Thursday dia puasa tiga hari ayamul bid tiga hari tiap-tiap tiap bulan Puasa yang disebut oleh Nabi sebagai sunat Dia tak pernah tinggal Sehingga kan anak Syedina Umar kata Demi Allah ma'alim tu sawaman Demi Allah aku tahu Hang sawam Kan puasa dia kata sawam Kutiba alaikumu alaikumus siyam Siyam Sawam mana dia puasa Sawam Maksudnya orang yang kuat puasa Kan macam orang Kelantan lah. Orang Kelantan. Dia kalau orang tidur, dia kata tidur. Tapi kalau kaki tidur, dia kata nido. Oh, nido tu dia dia bos syadah di depan tu. Dia ni kaki buat tiga mata. Kawal, eh. Dan Saum maksud dia puasa. Sawam maksudnya kuat puasa. Nampak? Kawaman. Dia kata demi Allah aku tahu. Hang satu orang yang kuat bangun malam. Kawam daripada Qiyam. Qiyamul Lail. Kawam. Dia kata demi Allah. Abdullah bin Zubair bin Awam. Hang satu orang yang cukup kuat. Sembah yang malam. Dia kata. Wasulan lirrahimi. Dan demi Allah. Hang satu orang yang cukup jaga silaturahim. Dia jaga hubungan sama-sama saudara -sama Islam ni dia cukup jaga. Dengar kata satu orang sakit dia sampai. Dengar kata dia cukup jaga hubungan sesama orang Islam. Amma wallah la ummatun anta asyruha la ummatun khair. Anak Sidina Umar Al-Khattab kata dia kata demi Allah orang yang paling teruk pada zaman hang memerintah Mekah sama dengan orang yang paling baik di bawah pemerintahan Hajjaj zaman Hajjaj jadi gubernur di Basrah, di Kufah orang yang paling baik itu ada di bawah pemerintahan Hajjaj ni yang paling baik itu sama dengan orang yang paling teruk yang duduk di bawah pemerintahan Abdullah bin Zubair bin Awal di Makkah Maksudnya apa tuan-tuan? Pemerintah kalau baik, rakyat jadi baik. Dia nak amat yang tu. Pemerintah kalau baik, rakyat jadi baik. Pemerintah kalau tak baik, rakyat wasap. Dia sebut macam tu di depan mayat Abdullah bin Zubair bin Awad. Summa nafaza Abdullah ibn Zubair. Lepas tu habis dia bercakap, dia pun pergi fa balagh al hajjaj mawqif abdullah wa qawluh adda mata mata ada spy hajjaj duk masa dia duk bercakap di depan mayat tu duk dengar pi report kepada hajjaj Sepai ni cukup tak guna tu. dia duk ada di situ masa abdullah bin zubay bin al awam duk bercakap tu dia ni dengar satu macam dia lari pi jumpa hajjaj pi mengacung dia report dia kata bos Abdullah bin Umar bin Al-Khattab lalu dekat mayat Syekh Abdullah bin Zubair tadi dia cakap macam-macam Hajjaj dengar dia kata apa dia cerita satu-satu dia sampai dia bagi salam lepas bagi salam dia puji Abdullah bin Az-Zubair masa dia duk puji tu ramai orang duk dengar Hajjaj tu angguk dan dia sebut kata dia dah bagi tahu dah dekat Abdullah bin Zubair jangan duk lawan dengan bos dia sebut semua dia ini pun dengar hang bagus punya spy dia kata tak apa fa arsala ilaihi fa unzila an jizai hajjaj bila dengar macam tu dia pun cuak aja Pasal Abdullah bin Umar bin Al-Khattab ini bukan sebarang orang ini anak Sidina Umar dia dengar anak sidin Umar pergi bercakap lagu tu dia dengar dia mecuak juga okey tak apa dia kata fa arsala ilaih dia hantar orang dia pi dekat mayat tu fa unzila an buat turun mayat daripada duk kena ikat di batang kayu buat turun mayat fa ulqiya fi Kuburil yahud dia suruh pi lempak di atas kubur orang yahudi ujahat sungguh tak apa dia kata dia ni lagi duk tentu saya lagi kalau Abdullah bin Umar pi hari-hari pi duk bercakap saya lagi dia boleh merangsang rakyat lain hak ada saya lagi depa bangkit lawan aku ke apakah hang pi bawa turun bawa turun mayat ni pi lempang atas kubur Yahudi. Tuan-tuan nasib yang menimpa Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa arsala ila ummihi Asma binti Abi Bakrin Kemudian dia hantar orang pula pi rumah Asma. Asma mak kepada Abdullah bin Zubair, kakak kepada Aisyah, kakak ipar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asma binti Abu Bakar ni masa tu ada lagi tapi umur sudah cukup tua. Dalam syarah hadis dia kata apa? Asma binti Abu Bakar mata sudah buta. Tua dah dia. Umur sudah 80-an. Kejadian ini berlaku pada tahun 94 Hijrah. Dia hantar orang pergi jumpa Asma binti Abi Bak. Dia kata, bagi tahu dekat Asma suruh main mengadap aku, Hajjaj kata. Nampak tuan-tuan? Dia dah tak boleh kawai nafsu jahat dia. Dia dah bunuh anak Asma, anak angkat Nabi, dia dah buat macam tu dekat mayat anak angkat Nabi. Tak cukup lagi. Jahat dia tak cukup lagi. Dia suruh pergi heret Asma binti Abu Bakar ni. Anak Sina Abu Bakar ni. Heret buat main kat dia. Fa'abat an ta'tiyahu. Asma anak Sina Abu Bakar. Masa tu umur dah cukup tua. Mata pun dah kelabu-kelabu buta. Tak nampak. Bila orang main dekat dia. Abang kata Asma. Hajjah nak jumpa hang. Dia kata aku tak mau pergi. tuan-tuan. Dia semangat ni dia, dia bukan nanti mudah. Tua pun kalau dia semangat dia semangat. Dia jawab terang-terang di depan utusan hajjaj dia kata aku tak mau pi jumpa dia. Fa aada alaiha rasul dia ni balik abang dekat hajjaj dia kata Asma tak mau mai jumpa bos. Dia kata hampir lagi sekali. Pi lagi sekali habaq kat dia aku nak jumpa hajjaj nak jumpa dia dan bagi tahu dekat dia la atika hatta tab'atha ilayya bagi tahu dekat dia la ta'tiyani ta aw la ab'athanna ilayki man yashabuki biqurunik hampir habaq dekat asma mai jumpa aku ataupun aku hantar satu orang pi cekak rambut heret bawa mai depan aku oh hajjaj tuan-tuan itu sebab Imam Malik Imam Maliki Imam Malik bila orang tanya dia tentang Hajjaj wahai Imam apa kamu nak kata dekat Hajjaj ni Imam Malik kata tiga-tiga yang disebut dalam Quran tu faulaika humul kafirun faulaika humul fasiqun faulaika humul zalimun ni fasik zalim ada ke dia? dia ada. yang kata kufur fasik, zalim. Tiga-tiga sifat ini ada pada hajjaj. Imam Malik kata. Imam Malik tuan-tuan, manusia cukup warak, mulut tak terbit, kata tak elok ke orang. Tapi bila orang tanya dia pasal hajjaj, dia kata tiga-tiga benda ni ada pada hajjaj. Dia kata. Dia bagi warning kepada asma anak Syedina Abu Bakar. Kakak Ipak Nabi SAW yang sudah tua. Dia kata hang mai dekat aku la tak tiyani sama ada hang mai jumpa aku au la ab'athanna ilaiki man yashabuki biqurunik ataupun aku hantang orang cekak ubung-ubung kepala hang heret mai depan aku. Balaci ni pun pi. Balaci kan macai kan nak panggil dia ni. Dia, dia pun pi. Dia pergi habang lagi sekali. Dia kata ni, hang jangan bagi bos aku marah. Bos aku dah marah. Dia kata lah ni, hang nak pi ataupun saat lagi dia hantar main orang, dia buat cara kasang. Dia nanti rentap rambut hang heret pergi depan dia. Qala, kata hadis itu apa? Fa'abad. Asma kata aku tak akan pi mengadap dia. Oh tuan-tuan. Anak dia dah mati dah. Umur dia pula sudah 80. Apa dia nak heran dengan ugutan ni semua? Anak dia sudah mati. Anak kesayangan dia sudah mati. Aku pun pimeh-pimeh aku akan mati. Umur dah tua. Apa hal aku nak tunduk dekat? Fa'abat. Kata dalam hadis ni. Maka enggan dia. Dia tak mau pergi. Wa qalat dan kata asma. Wallahi la atika hatta tab'asa ilayya man yashabuni biqhuruni. Demi Allah aku tak akan pergi mengadap Hajjaj. Dia mai jumpa aku ataupun dia hantar orang mai cekak rambut aku bawa pergi ke dia. Oh. Baik. Qala fa qala aruni sibtaya. Hajjaj bila dengar macam ni dia tak boleh. Dia kata okey, tak apa, siapkan kuda aku. Aku nak pergi jumpa dia. Hajjaj nak pergi fa akhadha na'lai hadis tu kata dia ambil kasut dia pakai summan talaqa wa hatta dakhala 'alayha dia pacu kuda dengan orang-orang dia semua turun pi berdiri di depan rumah asma fa qala kata hajjaj kaifa ra'aitani sana'tu bi dia kata dekat asma yang tua dan buta yang merupakan anak Sirina Abu Bakar ni dia kata eh hey, aku nak tanya hang apa hang nak kata tindakan aku membunuh anak hang yang merupakan musuh Allah dia kata aku nak dengar hang kata apa kat aku Tuan -tuan, hadis ni pun dah cukup kita dah boleh bayang dah jahat dia tu macam mana qalat kata asma raaituka afsadta alaihi dunyahu wa afsada alayka akhiratah ni orang, orang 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 cerdik orang bijak asma jawab balik dekat hajjaj tanpa sikit rasa takut dalam hati dia dia kata kepada Hajjaj, apa yang aku nampak dia kata, mata dia dah buta. Apa yang aku nampak dia kata, hang telah merosakkan dunia anak aku. Anak aku jadi pemerintah di Mekah, hang main serang, hang bunuh dia, hang buat macam tu dekat mayat dia. Hang telah memusnahkan dunia anak aku. Hang memusnahkan kerajaan anak aku. Tetapi lagi satu yang aku nampak, anak aku mati kena bunuh dengan hang, akhirat hang sudah rosak. Dia jawab macam tu balagani annaka taqulu lahu ya bana zatan nitaqaini ana wallahi zatun nitaqaini asma kata dekat hajjaj aku dengar orang bagi tahu dekat aku masa hang nak bunuh anak aku Abdullah bin Zubair bin Awam hang sebut dekat dia Ya bena zatin nitaqaini. Hang panggil dekat dia, wahai anak kepada perempuan yang mempunyai dua kain ikat pinggang. Hang panggil dekat anak aku, hang tak panggil Abdullah. Hang tak panggil dekat dia Abu Khubaid. Tetapi hang panggil dekat anak aku, wahai anak kepada perempuan yang mempunyai dua helai kain ikat pinggang. Betul tak betul hang panggil dekat anak aku macam tu, aku nak beritahu dekat hang. Akulah perempuan tu. Dia kata yang mempunyai nitaqain dua kain ikat pinggang. Dia lawan Hang tahu tak dia kata hang panggil tu aku dia kata. Hang nak kata apa kat kula ni? Hang tahu apa benda dua kain tu apa benda? Dia kata wallahi amma ahaduhuma fa kuntu arfa'u bihi ta'ama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ta'ama Abi Bakr min ad-Dawa. Pasal apa aku digelang perempuan yang mempunyai dua helai kain ikat pinggang? Hantar pasal apa? Pasal kain aku selai saja. Aku koyak bagi jadi dua. Hak satu, aku guna buat ikat makanan untuk hantar dekat Nabi dan bapa aku. tuan Masa Nabi hijrah, Nabi duduk transit dekat gua. Gua apa? Gua sur. Nabi transit. Siapa yang dok pergi supply makan dekat Nabi dengan sini orang bakar dalam gua tu? Asma. Aku nak pergi hantar makan dekat Nabi dengan bapa aku. Aku nak ikat makan tu. Aku koyak kain selendang aku. Satu aku buat ikat makan. Wa ammal akhar. Hak selai lagi. Fa mar'ah allati la tastagni anhu. Hak selai lagi. Untuk ikat pinggang aku. Kerana aku buat macam tu. Nabi yang gelang aku. Perempuan yang mempunyai dua kain ikat pinggang. Lani aku duduk ada depan Han nak buat apa ke aku? Dia tahu oh, dia dia damai satu macam. Ha? Amma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haddatsana. Dia kata satu pun nak abang dekat hang hajjaj Nabi bagi tahu dekat kami anna fi thaqif kadzaban wa mudiran. Masa Nabi hidup Nabi bagi tahu di Thaqif, Thaqif tempat asal Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Thaqafi itu nama nama tempat dia Thaqif. Nabi dah bagi tahu dekat kami bahawa di Thaqif akan timbul dua orang. Satu kaza nabi palsu. Dia kata. Yang tu dia kata kami sudah tengok yang dikatakan kazab itu. Faraanahu kami sudah tengok orang yang mengaku jadi nabi palsu dan kesudahan dia dia pun sudah mati. Dan yang kedua Nabi kata daripada Thaqif juga akan keluar mubiran satu orang perosak yang sangat zalim. Dia kata perosak yang zalim itu hang dia kata. Pembuat. Pembuat ni tuan-tuan memang depa ni jangan depa ada satu power duk simpan dalam poket atas depa ni. Nampak macam lembut, macam lemah, kita boleh duduk jerkah depa nampak boleh duduk takut tapi dia main hari gila dia tuan-tuan. Ha, Pukul okay, atas tu nanti keluar, kita nanti lari. Ha, tuan-tuan pergi Mekah pun, masjid, kalau lah ni lah, musim lah ni tuan-tuan pergi, lagi 20 minit nak masuk waktu, tentera baju celoring dah tutup pintu masjid haram, tak boleh masuk lah. Pasal dalam dah congested, dah terlampau penuh. Lagi 20 minit, lagi setengah jam nak masuk waktu, mereka semua tentera dah jaga pintu, tak bagi masuk. Kalau kita pergi, dia pambat kita, tak bagi masuk. Tapi kalau perempuan pergi. Perempuan topi pergi, dia pertahan tak bagi. Dia buat gila, dia pelepas dia masuk. Laki-laki kalau pergi buat gila, dia buat bola lokap. Saya kata, perempuan ni buat pasal dengan dia apa? Asma binti Abi Bak. Dia kata dekat hajah ni, tanpa ada sikit rasa takut. Nabi dah bagi tahu kat kami daripada Thaqif akan keluar dua satu kazab Nabi penipu kami dah tengok dah dia ni lagi satu hak Nabi kata ni mubiran orang yang zalim yang kejam yang jahat yang merosakkan agama hanglah orangnya dia kata kata hadis ni apa dia qala faqama anha wa lam yuraji'ha hajah dengar-dengar macam tu naik kuda balik lagu tu ayah Nampak tuan, kan? muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Apa yang kita nak beritahu pada dia, itu harga yang kadang-kadang kena bayar oleh orang yang cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mukadimah itu memberi manfaat kepada kita insya-Allah. Kita menggunakan Bahrul Mazi jilid 21. Bahrul Mazi jilid 21. Muka surat 28 Muka surat 28 Bawah sekali Maka pada sepotong hadis ini Terang-terang menunjukkan Nabi SAW Sembahyang dengan membelakangkan Qiblah okay, Kita baca bulan lepas Saya ulang balik hadis yang kita baca bulan lepas Ani An bin Umar radhiyallahu anhu Qal Kanan Nabi SAW Yusalli ala rahilatih tatawwa'an aynama tawajjahat bih wa huwa ja' min Makkah ila al-Madinah maksud hadis itu daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam dilihat sembahyang di atas kenderaannya sembahyang sunat okey dan Nabi tak kisah ke mana binatang yang dia naik tu mengarah Nabi mengadak ke arah tu Sedangkan dia kata wa ja'in min Makkah ila Madinah. Sedangkan Nabi dalam perjalanan daripada Mekah nak balik ke Madinah. Maksudnya kiblat di mana? Kiblat duduk di belakang. Unta Nabi duduk jalan ke depan, kiblat duduk ada di Mekah di belakang. Pasal Nabi nak pergi Madinah. Nabi dilihat sembahyang sunat di atas kenderaan sedangkan kiblat duduk ada di belakang. Malam ni dia sambung tajuk tu dia kata sembahyang sunat sambil berjalan adakah harus dia kata. Kata Muhammad bin Ismail as sanani di dalam Subulus Salam. Dan bermula hadis dalam masalah itu zahir pada harus sembahyang sunat di atas kenderaan bagi orang yang berkenderaan. Okey, satu dia kata apa? Sembahyang sunat boleh dibuat atas kenderaan tanpa perlu bangkit berdiri. Waktu nak sembahyang dan walaupun kiblat ada di belakang itu satu dan ada pun sembahyang sambil berjalan itu tidak disebut dalam hadis ini dalam hadis yang kita baca ni tak cerita kata Nabi sembahyang dalam keadaan dia duduk berjalan tapi hadis ni cerita Nabi sembahyang dalam keadaan kenderaan yang Nabi naik duduk berjalan dia kata ni hadis ni dan sesungguhnya telah berjalan satu jamaah daripada ulama pada harus sembahyang sambil berjalan tapi ada sebahagian ulama' kata Boleh Kita bukan semayang atas kenderaan yang dok berjalan Kita dok berjalan, kita semayang Boleh, itu kata sebahagian ulama' Pasal apa tuan-tuan? Kalau tuan-tuan buka dalam Sahih Al-Bukhari Ada cerita Hadis tentang Abu Barzakh Kembali Semak sekali lagi Hadis tentang Abu Barzakh Dia semayang dalam keadaan Tangan dia dok pegang tali kuda bila kuda lari pergi situ, dia lari pergi dengan kuda dia. Tak kuda lari pergi dia lari pergi dengan kuda dia. Tapi dia terus semayang. Dia semayang dalam keadaan berjalan, bergerak. Satu. Satu lagi hadis riwayat At-Tirmizi. Cerita tentang Nabi SAW tengah semayang sunat dalam rumah. Aisyah balik. Bila Aisyah balik, pintu rumah kunci. Aisyah duduk ketuk pintu rumah, duduk panggil suruh buka. Nabi berjalan dalam pada duduk semayang Nabi berjalan pi buka pintu rumah lepas tu kata Aisyah Nabi gostan balik di tempat hak tadi Nabi duduk, Nabi duduk berdiri semayang dan kata Aisyah tambah dalam hadis tu dia kata arah pintu arah kiblat dia kata maka ulama yang berpegang kepada tengah semayang boleh bergerak berjalan kerana dua hadis ini dan kita sendiri pun duduk semayang di masjid Semayang jemaat misalnya. Kita dah takbir Allahu Akbar. Sah depan kosong. Ada jadi tak? Selalu jadi. Ya. Kita dah takbir dah Allahu Akbar. Tengah duduk, duduk, baca iftitah depan kosong. Pasal apa? Lagi depan kosong kawan tupi. Depan sudah jadi kosong. Boleh tak boleh kita sah yang belakang ni step pi ke depan untuk mengisi tempat yang kosong tu. Boleh tak boleh? Boleh. Ada ada orang duduk buat hari ni? Memang ada pun. Boleh. Bahkan kadang-kadang dia jadi katun. Pasal apa? Bila tengok kosong, dia pun langkah-langkah. Eh kawan tu pula pergi perapat pula. Ada bisa jadi, tak bisa jadi? Ada. Di mana? Di Masjid Pahim pun ada jadi. Kan? Dia dah tengok depan kosong, dia pun masuk gear satu, dia pun pi, Baru pi dua tapak, tengok kawan depan pi perapat. Eh, lah, Allah, Allah. Dia pun gear agostan balik. Dia pun agostan, kawan lain sudah duduk tempat dia. Yang ni dia, ini karut punya cerita kan kadang-kadang orang dia dia tak mau bergerak dia tak dia kopi dia ni mai rapat belakang lagu duk dia ni dia pi dia dah dia, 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 dia boleh tak boleh kalau dia tak bergerak pi boleh tetapi membiarkan saf yang di depan kosong itu tidak baik tidak baik begitu okey jadi cerita kata bergerak tengah semayang ni normal berlaku ataupun perbincangan ulama tentang bergerak waktu tengah semayang ni perbincangan ulama ulama buat ihtimal Ihtimal ni bahasa Arab. Maksudnya ulama buat spekulasi. Dia speculate. Kita tengah-tengah duduk semayang. Ulang tedung selah vision pump sudah main. Betul ya vision pump orang? Betul ya? Eh apa <tuk> ni buat cerita betul. Orang bagi dia duduk pergi jogging di situ apa semua. Dia pun buat keluar dalam Facebook kata. Ulang tedung selah vision pump. Dia kata. Sayat tu eh. orang-orang pergi lah. Pasal apa? Pasal hak tu kena tangkap. Depa kata partner dia Nagin ni ada satu lagi. Depa kata dua ada kot tu. Seriah dah. Betul tak betul pun kita tak tahu. Nampak? Kawan hana buat ramai ni tu ada banyak. Kan? Ya. Baik, tengah duk semayang. Kita tengah duk semayang, rumah duk dalam kebun getah, rumah duduk dalam apa nama kawasan sawit misalnya orang-orang felda apa, depa normal dengan benda ni tengah-tengah tu -tengah, semua lipan bara mai tu dia besar lengan dia dok lenggok mai jana nak buat semayang ni semayang fardu kan boleh berhenti saja-saja berhenti haram semayang fardu satu macam dia dok mai kat dia dia pun mata dok tengok dengan lipan bara ni dia ni kalau kena dia kata boleh bergerak tak boleh bergerak memang kena bergerak bukan boleh bergerak kena bergerak tak boleh pejam mata aku tawakal lah kalau mati pun syahid aku malam ni Betul, tak boleh yang tu mesti mau kena bergerak. Kita lari pergi balik kiri, eh dia main balik kiri. Kita lari pergi belakang, dia lalu duduk terpa main kat kita. jadi bila bergerak lebih daripada tiga kali, Imam Syafi'i kata apa? Batal. batal. Batal pergi cari pelepah nyok berdaya atas belakang. Dah, dah batal dah. Kan kita bukan sengaja membatalkan. Kita bergerak tadi kerana mudarat yang duk main. Tapi Imam Syafi'i kata, bila tiga kali bergerak berturut-turut anggota besar, dia kata batal. Dah batal cari pelepah nyok lah berdaya Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah. Negeri nak habaknya apa? Bergerak waktu semayang ni boleh tak boleh? Boleh apatah lagi dalam keadaan yang macam kita contohkan tadi. Memang dibolehkan. Dan sana dia rimak sikit. Dalam perbahasan fiqah dia rimak boleh. Saja-saja bergerak itu tidak boleh. Dia kata kerana itu menghilangkan khosyok di dalam sembahyang. Okay. very clear. Baik, dia kata dan sesungguhnya telah berjalan satu jemaah daripada ulama kepada harus sembahyang sambil berjalan. Dan ia adalah kias atas yang berkenderaan pada sama-sama ada memudahkan bagi yang mengerjakan sunat itu. Maka ada kata qil ada satu pendapat kata tidak dimaafkan yang sembahyang sunat itu tidak mengadak kiblat pada rokok dan pada sujud dan pada menyempurnakan keduanya. Ada satu pendapat kata apa? Boleh bergerak tetapi, apabila main masa rokok, masa sujud, tak boleh bergerak. Memanglah, takkan duduk sujud, duduk bergerak. Kita duduk sujud, lagu duduk bergerak. Macam bulldozer tu, tu, tak tahu nak pergi ke mana. Itu memanglah tak boleh, dia kata. Dan, bahawasanya tiada harus sembahyang sambil berjalan. Melainkan waktu qiyam bagi sembahyang itu dan waktu tasyahud. Ha, Ada satu pendapat pula, kata boleh bergerak. Tetapi, masa qiyam saja. Masa lain daripada qiyam, tak boleh bergerak. Dia kata. Dan harus sembahyang sambil berjalan di dalam waktu yang tidak itu ada dua kaul. Masa yang tidak sambil Allah lima boleh bergerak satu pendapat. Satu pendapat kata tak boleh. Dan ada pun duduk antara dua sujud itu tiada berjalan pada duduk antara dua sujud memanglah tak boleh berjalan. Tengah duduk antara dua sujud melengkan kita sembahyang di atas kasut roda. <laughs> Jadi duduk antara dua sujud pun lagu boleh bergerak lagu tu. Ha, ini tak payah abang yang ni. Dan ada pun duduk antara dua sujud itu tidak boleh berjalan padanya kerana tiada berjalan itu melainkan pada waktu qiyam sahaja dia kata okey clear padahal ia wajib duduk di antara dua sujud itu baik kata Said bin Jubair ni hak kita cerita bulan lepas panjang Said bin Jubair ingat balik cerita dia pun kena dengan hajjah juga okey dituduh sebagai pro Sidina Ali Hajjaj panggil, tanya dia, berlaku dialog, Akhirnya Hajjaj buat keputusan suruh bunuh dia. Masa nak bunuh dia, kalih kepala dia nak kebetulan mengadap kiblat dia baca ayat. Hajjaj sakit hati, pusing kepala dia membelakangkan kiblat. Bila belakang dia baca walillahil masyriq wal maghrib. Ah, kita baca bulan lepas. Dia ni yang meriwayatkan hadis ni. Dia kata Sa'id bin Jubair kata, "Summa qara Ibn Umar hadhihi al-ayah walillahil al masyriq wal maghrib." Al-ayah Kemudian baca Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu akan ini ayat. Kira-kira maknanya dan bagi Allah lah milik Allah lah timur dan barat dan yang ada di antara keduanya. Maka barang mana beradab sekalian kamu di dalam sembahyang kamu, maka di situlah kiblat yang disuruh mengadap padanya. Itu dalil yang dia pegang. Okey, mengadap ke mana pun di situlah kiblat kita. Yang ni benda ini khusus pada sembahyang sunat sahaja. Dia kata dia kunci tuan tu. Sambung hadis tu dia kata faqala bin Umar fa fi hadza unzilat hadhihi ayah Maka kata Ibnu Umar maka pada sembahyang sunat inilah diturunkan ayat ini. Maksudnya dalam kes sembahyang sunat dibenarkan kita sembahyang tanpa mengadap kiblat atas sebab-sebab yang tertentu. Begitu. Baik kata At-Tirmizi ini hadis hasan lagi sahih. Masalah dengan mengadap ke mana-mana pihak adakah harus ia? Jadi tak bolehkah kalau macam tu maknanya bolehkah kita mengadap ke mana-mana untuk sembahyang sunat. Sesungguhnya kata Qatadah adalah ayat 115 surah Al-Baqarah itu turunnya ialah memberi pilih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada segala sahabat bahawa boleh sembahyang ke mana-mana pihak yang dikehendaki mereka itu. Itu satu pendapat. Qatadah. Qatadah ni ulama mufassir, dia ulama tafsir. Dia kata apa? Ayat ni kita dah faham bahawa sembahyang sunat boleh atas sebab-sebab yang tertentu kita tak menghadap kiblat. Kan baru ni duk sekelip dalam Facebook. Cerita dia tulis itu kita baca pun berdebang juga. Dia tulis pramugari yang hot. Eh, kita kata pramugari hot apa pula ni? Kan? Nak cerita kata dalam satu kapal terbang tu ada satu pramugari. Okey. Bila dia selesai kerja dia, bagi makan, bagi minum dekat penumpang semua, dia pergi di belakang, dia pakai kain telukung, dia semayang atas kapal terbang. Saya berapa kali orang dah buat posting masuk cerita yang sama kawan yang post benda ni masuk dia tulis di situ kata dia nakal dia selalu orang business selalu duk travel kapal terbang ni dan dia kata bila kapal terbang dah take off dah minum dah apa-apa semua kalau kapal terbang kosong ada bangku belakang kosong dia nanti pindah pi duduk belakang dengan tujuan nak mengorat pramugari cerita dalam facebook dengan tujuan nak pi mengorat pramugari di belakang. Dia pun pipi -pi duduk tengok-tengok pramugari tu pakai telkung semayang. Terus tak jadi mengorat balik duduk depan balik. Nampak tak? Nak ceritanya apa tuan-tuan? Jangan berburuk sangka. Kan? Jangan berburuk sangka. Kadang, Kadang kita tengok satu orang kita ingat macam mana kak. Tengok-tengok dia lebih mulia daripada kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadi tuan-tuan. Boleh jadi. Kan kadang-kadang ada setengah ustaz bila mengajar, bila ceramah suka nak perli orang kaya dengan orang pangkat besar. Tak bagus eh. Kan bila bercakap dia jadikan orang kaya dengan orang pangkat besar ni sebagai punching bag. Cakap ke mana pun dia nak bantai orang kaya, dia nak bantai orang pangkat besar. Dia, dia jadi perangai dia lagu tu. Tengok berapa kali ceramah dia, memang dia punya kesukaan dia ke situ. Tuan-tuan tahukah berapa ramai orang-orang yang kaya-kaya, yang pangkat besar, yang main golf. Masuk waktu di pas sembayang, atas golf course. Kita ni tak main golf, pegang kayu golf pun tak Kita pergi kata kat mereka. Tuan-tuan tahu tak kata ramai hari ni, hari ni, especially. Orang kaya, orang yang ada duit, orang yang ada pangkat ni, golf itu sukan kegemaran dia. Masuk waktu, dia sebelum turun padang golf tu, dia dah ambil ayat, ayat semayang siap dah. Masuk waktu sejadah doa ada teh bagi dia tu, dia hampang dia sembahyang. Allahuakbar akbar. Tak akan buta ustaz ni hidup dia jadi dosa hidup kata kat orang macam ni. Sebab tuan-tuan, hati-hati dalam menghukum. Sebab so, kita tak tahu, kita tengok don't judge buku ni pada cover dia. Jangan. Jangan. Kita tak tahu. Kita duk perli-perli. Bila cakap duk perli, orang kaya duk perli kita sendiri berapa duit sebulan yang kita infak pada jalan Allah tah kau orang kaya tu sebulan ribu dia duk bagi bantu untuk jalan Allah tuan-tuan ni macam datuk apa bekas CEO Proton dulu tu datuk Said apa CEO Proton yang dah tak ada dalam ni tu dulu tu datuk Said muka very handsome young man very good looking masjid Subang Jaya Kuala Lumpur dia di antara funder masjid itu program apa dok jalan dia dok fun dia dok fun oh masjid tu bagi tahu ustaz alhamdulillah datuk syekh ni tuan-tuan kita dok pi bantai orang-orang macam ni apa kita tahu tentang kehidupan dia ni Bapa banyak, banyak orang kaya-kaya di Kuala Lumpur hari ni rumah depa ni dah siap wiring semua ada tempat nak plug masuk ni PA system ni dan depa jadikan rumah depa ni rumah rumah mewah depa ni sebagai tempat mengaji kepada dia punya neighborhood kepada jiran di kawasan dia dia invite ustaz-ustaz ni semua main-main di rumah dia duduk di situ pelak masuk cakap berapa ramai orang yang macam ni tuan-tuan pi di kota Damansara tu berapa ramai orang kaya yang mau kepada Islam macam ni Jangan hukum orang dalam keadaan kita tak tahu tentang kehidupan orang itu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi hadis yang kita baca ni dia nak bagi tahu kata apa? Kata kelonggaran dalam melakukan sembahyang sunat ini seperti yang dibincangkan tadi. Baik kata Said bin Jubair. Dia kata summa qaraa Ibnu Umar hadhihi al-ayah Walillahil al-mashriq wal maghrib al-ayah dia pun baca ayat tu nak cerita kata itulah dalilnya. Baik, sembahyang dengan mengadap ke mana-mana pihak adakah harus sesungguhnya berkata qatadah adalah surah, di dalam ayat 115 surah Al-Baqarah itu turunnya ialah nak memberi pilih kepada Nabi SAW dan kepada semua sahabat. Boleh ataupun tidak sembahyang ke mana-mana pihak yang dikehendaki mereka. Maka yang demikian itu adalah suruh pada zaman awal Islam. Ini satu pendapat pula kelonggaran untuk sembahyang sunat walaupun tak menghadap kiblat ni dia kata itu kelonggaran masa zaman awal Islam saja ini pendapat lagi satu kemudian turun ayat 149 surah al-baqarah menasahkan ayat tadi ini pendapat yang kedua dia kata dah turun dah ayat 149 sekali lagi dia nanti bawa mai kat kita dengan turunnya ayat 149 kelonggaran untuk sembahyang sunat membelakangkan kiblat sudah tak boleh lagi kerana sudah dimansuhkan. Itu pendapat yang kedua. Sebagaimana kata At-Tirmizi di dalam hadis ini wa yurwa an qatadah annahu qal fi hadhihi al-ayah walillahil lillahi al wal maghrib fa aina ma tuwallu thamma wajhullah dan dia kata diriwayatkan daripada satu tabi'in yang bernama Qatadah bahwasanya telah berkata qatadah pada tafsir ayat itu dan bagi Allah Ta'ala milik dan menjadikan timur dan barat maka barang mana pihak berhadap sekalian kamu maka disitulah kiblat yang diredai Allah maka ini hukum pada zaman awal Islam kemudian dimansuhkan yakni dihapuskan hukum itu seperti mana kata At-Tirmizi qala qatadah hiya mansukhah nasakhaha qawluhu fawalli wajhaka syatral masjidil haram ay tilqa'ah dan kata qatadah apabila turun ayat yang berikutnya maka memansuhkan akan firman itu dengan firman yang baru maka palinglah mukamu ke pihak masjidil haram yakni bertentangan dengan ka'batullah dengan dada ini pendapat yang kedua pendapat qatadah dia kata kelonggaran untuk semayang sunat membelakangkan kiblat sudah dimansuhkan. Pasal apa? Ayat yang memerintahkan bila semayang suruh mengadap kiblat sudah turun. Itu pendapat dia. Baik. Maka tidak boleh siapa-siapa dengar sebagaimana tafsir tadi. Ayat yang kata fa aina ma tuwallu fa wajhullah itu dalil bagi harus semayang mengadap ke mana-mana pihak sama ada semayang fardu atau semayang sunat dengan tidak payah berkiblatkan Kaabah maka yang demikian itu tafsir orang jahil dia dalam hukum syarak dia kata begitu ini pendapat dia dia kata tak boleh siapa yang pakai ayat tu dia sebenarnya jahil dia kata okey baik baca lagi masalah sembahyang dengan bertentangan dada akan Kaabah itu syarat dia kata bagi sah sembahyang sebagaimana kata Al-Khatib Ash-Sharbini di dalam Mughnil Muhtaj bermula mengadak kiblat dengan dada itu syarat bagi sembahyang orang yang berkuasa mengadap. Buat tuan-tuan, kalau mampu mesti kena mengadak kiblat. Kalau mampu kata Al-Khatib Ash-Sharbini. Dia kata begitu. Siapa tuan-tuan ni yang kata Al-Khatib Ash-Sharbini ni? Siapa dia ni? Oh dia hebat tuan-tuan. Nama-nama lama-lama sekali kita duk jumpa ni Ibnu Sirin, Abdullah Ibnu Mubarak. Ini semua bukan orang bukan orang biasa, tuan-tuan. Depa ni bukan bandingan dengan ulama yang duk ada lah. Kalau hari ni tuan-tuan ada satu ustaz yang menjadi idola tuan-tuan. Tuan-tuan idolize -tuan ustaz ni kira mati hidup balik tuan-tuan gila kat dia. Bukan bandingan dengan nama-nama ulama yang disebutkan dalam kitab-kitab ada-ada ni. Bukan bandingan tuan-tuan. Mereka -tuan. ni dahsyat dari segi keilmuan. Cukup dahsyat. Khatib Ash-Sharbini ni. Saya cerita api sikit ni. ni. Nama dia Imam Syamsuddin. Itu nama dia betul. Imam Syamsuddin Muhammad bin Ahmad Al-Khatib Ash-Sharbini tapi orang tak kenal nama Syamsuddin, Muhammad Ahmad ni semua orang tak kenal. Orang kenal dia dengan nama Khatib Asy-Syarbini. Sama macam Imam Bukhari, itu bukan nama dia. Itu nama kampung dia, Bukhara. Tapi orang kenal dia Imam Bukhari. Sama dengan Abu Hurairah, itu bukan nama dia. Tapi orang kenal dia dengan nama Abu Hurairah. Depa lebih dikenali dengan nama gelak depa. Khatib Asy-Syarbini ni wafat tahun 877 Hijrah dia wafat tahun 977 Hijrah 500 tahun dah hampir 500 tahun dah dia wafat kalangan ilmuan ataupun dalam bahasa hari ini kata dia ni satu knowledgeable scholar dia satu scholar yang sangat knowledgeable dari segi keilmuan dia ni pada abad 10 dulu oh tak boleh lawan dia Hebat dia ni. Dia occupy diri dia, dia dia penuhkan diri dia ni dengan baca dan mengajar. Dia tak ada masa nak fikir mendalil. Dia betul-betul serah diri dia ni untuk reading dengan teaching. Orang nak jadi guru mengajar ni kena ada reading, kena baca. Tak ada kalau kita dengar kita tahu dia gelembong kita. Dia ilmu ni kena baca. Tonton tu sebab surah Quran turun mai dia kata apa? Iqra. Kena baca. Macam mana kita nak pi bercakap depan orang, nak bagi public speaking dekat orang sedangkan kita tak baca. Han nak pergi merepet apa depan orang? Han nak pergi gelembong apa kau orang? Han nak pergi pembohong apa dekat orang? Kena baca. Hang alim macam mana pun lagi kena baca. Orang nak main ni, tuan-tuan nak main nak spend masa malam ni satu jam, satu jam setengah. Tuan-tuan tak mau dengar benda nonsense. Tuan-tuan main ni, tuan-tuan nak dengar knowledge. Tuan-tuan nak bawa balik ilmu. Tuan-tuan nak practice ilmu tu. Kalau main duk tu pemurung tuan-tuan, tuan-tuan balik nak beramal pun tak betul tak, tak betul -tah benda tu. Siapa nak tanggung akibat dia? Maka Khatib Ash-Sharbi dia ni, dia occupy diri dia untuk reading dengan teaching. Dia baca dan dia mengajar. Sehingga kan dicatatkan dalam cerita tentang dia ni, bila Mei bulan Ramadan, dia masuk Masjid Al-Azhar di, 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 Mesir tu, dia masuklah masjid tu daripada awal Ramadan, dia keluar nuh bila lepas raya. Macam kita hari ni lah. Nak, nak heran apa. Tuan-tuan pergi di Mekah, Madinah. Bulan puasa. Bulan Ramadan. Tak geduh cari murtabak pasal Ramadan. Dalam masjid tu orang bagi makan lah. So, kita pergi bulan Ramadan. Pergi Umrah misalnya. Dalam masjid tu orang nak masuk waktu ni dia buka plastik gulung tu buka panjang tu dia bubuh ni segala kurma segala apa dia dia bagi ayam apa semua berkat yang kata tanah haram ni tuan-tuan kurma dua biji, tiga biji dengan satu ayam zam-zam tuan-tuan tak lapang tuan-tuan boleh semayang berimamkan sudais berimamkan syuraim sampai habis 20, 20 rakaat tuan-tuan tak lapang pasal apa? pasal orang yang pergi sana dia dah fokus dia kira pergi nak buat ibadah ditambahkan lagi dengan keberkatan tanah arang jadi jangan bila dengar kata Khatib Asyarbini bila mai bulan Ramadan dia masuk masjid dia keluar nu raya jangan duduk buat heran tak ada heran apa dia makan minum bulan Ramadan ni cukup bagi dia Maka orang mencatatkan kisah dia ni bila mai bulan Ramadan dia macam tu ibadah dia sangat kuat Kita tuan-tuan semayang witir nanti bulan puasa Baru nak buat. Sedangkan Nabi SAW witir tiap-tiap malam. Sedangkan Abu Bakar As-Siddiq. Sedina Abu Bakar As-Siddiq. Habis semayang isya semayang witir. Sebab dia bimbang. Takut sekali lagi tak jaga. Umar Al-Khattab. Dia lain pula. Umar Al-Khattab. Dia lepas semayang isya. Dia tak semayang witir. Sebab dia nak make sure. Sekali lagi dia jaga tak sama. Karakter orang ni tak sama. Jadi kita, kita tengok diri kita lah. Kita jangan tengok orang. Kita tengok diri kita. Aku kalau tidur ni boleh bangkit ke buku lima? Kalau aku jenis tak boleh bangkit, habis-habis bang dia hansyah kita pembetul bang dah witir. Pembetul dah witir. Jangan sampai ketinggalan witir. Witir ni dalam mazhab Hanafi wajib. tuan mazah mazhab Hanafi yang India Muslim yang doa ada di Pine yang ramai ni, depa witir ni wajib. Tujuh sebab budak-budak kerja kedai saya ni, depa kebanyakan daripada India. Hari itu bila pegawai Jakim mai buat audit untuk nak bagi sijil halal, depa pi audit budak-budak India yang dok kerja di kedai kita ni, tanya pasal semayang, rukun semayang pasal apa, tanya semayang ada berapa waktu budak-budak ni habaq 6, depa telefon kat saya. Patai pun patah ustaz. Apa ustaz ni budak-budak kerja kedai ustaz ni Batas semayang dan enam waktu. Saya kata syekh. Saya depan ni India. Depan mazhab Hanafi. Hanafi witir wajib. Oh Okey okay, ok okay. Tak boleh. Kita syafi'i. Syafi'i ni witir tak buat tu eh. Ha? Imam syafi'i buat. Ni hak kita ni. Hak kata mazhab syafi'i ni tak buat tu Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Jadi yang kata Khatib Asyarbini ni nama kitab yang kita baca tadi ni kan dia kata sebagaimana kata Al Khatib Asyarbini dia dalam Mughni Al Muhtaj itu nama kitab. Mughni Al Muhtaj ni tuan-tuan 6 jilid. Dia ada 6 jilid kitab bahasa Arab. 6 jilid. Dan muka surat dia ada 3500 muka surat. Dan dia fik dia fikah dia fik dia mazhab Syafi'i. Ini khatib Asyarbini ini. Menjadi reference kitab itu menjadi rojokan ulama-ulama besar seluruh dunia. Bahkan kalau di Malaysia ni kawan-kawan kita yang jadi lawyer syar'i ni yang dia bawa kes nikah, cerai, tuntutan nafkah apa semua ni kitab Mughnil Muhtaj menjadi rujukan mereka dalam perbicaraan di mahkamah syariah Malaysia bila kita baca saja kita tak bagi tahu apa dia, kita tak rasa apa benda ni. Bila kita tahu baru kita rasa tu dia punya power dia tu. Dia kata apa? Sebagaimana kata Al-Khatib Asy-Syarbini di dalam Mughnil Muhtaj, bermula mengadap kiblat dengan dada itu syarat. Khatib Asy-Syarbini kata, semayang ni kok mana pun dada mau duk mengadap kiblat. Bagi sembahyang orang yang kuasa mengadapnya. Kalau boleh dia kata. Begitu kerana firman Allah fawalli wajhaka syatral masjidil haram maka mengadakanlah olehmu akan mukamu ke masjidil haram dan awal ayat itu Tuhan kata wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram dan dari mana tempat engkau keluar di dalam musafir atau lainnya maka pastikan kamu palingkan muka kamu ke pihak masjid haram dan seumpamanya apabila kamu sembahyang oleh kerana ayat tu itu, dia kata jangan buat mudah dengan soal mengadap kiblat ini Jangan buat mudah dia kata. Dan banyak lagi dalil atas wajib sembahyang dengan mengadak kiblat itu tersebut di dalam kitab fiqh. Boleh lihat di sana dia kata. Nah, wallahu alam. Kita berhenti yang tolong. Lepas ini dia akan main satu tajuk tentang makam Ibrahim. Kan kita duk pergi Mekah buat haji, buat umrah, buat apa. Kita duk tengok ada seketui itu. Kedudukan dia di antara Hajar Aswad, pintu Kaabah dengan sebelum jumpa hijir Ismail yang lengkung tu in between tu ada satu dalam satu apa kaca tu dalam tu tu makam Ibrahim dia nak cerita kat kita tentang makam Ibrahim adakah kedudukan dia memang di situ sejak daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun dulu dia duduk tang mana okey Adakah memang di situ tempat dia? Tempat yang kita duduk tengok hari ini ataupun dulu dia duduk tahu mana? Kemudian dipindah ke situ. Dan betul ke cerita kata satu tahun tu pada satu tahun tu pihak kerajaan Saudi nak ubah lagi sekali. Daripada kedudukan law ni nak ubah pi jauh sikit lagi kerana dia menjadi satu apa? gangguan bila orang tawaf. Bila kita tawaf tawaf, tawaf Ketui itu satu dah. Dia ganggu laluan orang duk tawah. Pitam tu dia jadi ganggu dengan dia satu. Yang kedua, geng haduk pi urut cermin ni pun satu. Ramai juga buat tu pun. Dia duduk tuan tu, dia lagu nak tembak pipi kiri kanan. Dia lagu duk com. Dia lagu duk teriak tu. Dia lagu nak rabat naik. Dia lagu nak... Ini pun mau bagi satu ekor pari kat depan ni. Kacau orang. Adakah yang kata makam Ibrahim tu disuruh kita pergi duk buat lagu tu kat dia? Dia bila tak mengaji ni tuan-tuan, dia apa pun dia boleh buat bila tak mengaji ni. Dia tak mengaji, dia pergi tengok-tengok, geng ada satu geng pergi duk tembak pipi, dia pipi, dia jilat tu. Jadi bila kita mengaji baru kita tahu apa benda makam Ibrahim tu kita ni disuruh buat apa dengan makam Ibrahim tu apa istimewa dia asal usul cerita dia apa dan apa sebenarnya doa ada dalam kaca tu yang kata makam Ibrahim tu apa benda dan kenapa dia disebut dia dalam al-Quran benda ni Bila kita dan baru kita jumpa oh baru kita tahu next time kita pi buat haji ataupun buat umrah kita pi secara lebih berilmu daripada kita pihak itu kita lebih tahu dan kita tahu nak buat apa bila kita ada di sana buat benda yang disuruh oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kuliah kita pula panjang umur Sehat tubuh badan bulan 9 bulan depan cuti sekolah jadi tak ada kuliah bulan 9 selepas puasa selepas raya semua insyaallah panjang umur kita jumpa kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah as. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت بسم الله الرحمن الرحيم والنصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق اللهم صل على محمد في الاولين والاخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا اصحاب سيدنا رسول الله اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل، واهدنا صراطك المستقيم. اللهم أرنا الحق حقاً وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلاً وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل جمعنا جمعاً مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقاً معصوما. وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم